Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Salam memertabatkan budaya membaca. Yang dihormati barisan pelah hakim yang arif lagi bijak sana. Guru-guru dan rakan-rakan sepertandingan sekalian. Mekar angsana pandang tak jemu. Bunganya luruh ke dalam raga. Buku laksana lautan ilmu. Dasarnya penuh mutiara berharga. Nilam melestarikan pembacaan berkualiti. Nama diberi Raif Nilkhan bin Adli Safad, merupakan anak didik sekolah kemasaan Stella Maris, berada di tahun 6 Kamil. Saya menggajah jawatan sebagai seorang pengawas sekolah. Hobi saya pada masa senggang ialah membaca buku dan bermain rugby. Saya bercita-cita ingin menjadi seorang doktor pembeli dewasa kelak. Saya juga seorang murid yang sangat aktif dalam aktiviti kurikulum. Antaranya, saya telah mewakili sekolah saya dalam pertandingan Langkawi Horabi Carnival dan berjaya mengharumkan nama sekolah dengan mendapatkan tempat ketiga dalam kategori ketiga. Saya juga telah mewakili sekolah saya dalam pertandingan nyanyian dua peringkat negeri Perlis dan berjaya mengharumkan nama sekolah dengan mendapatkan tempat ketiga. Saya juga seorang murid yang sangat aktif dalam sangat berbakat dalam membaca Al-Quran. Saya telah mewakili sekolah saya dalam pertandingan hafazan peringkat PKP Kanga dan berjaya mengharumkan nama sekolah dengan mendapatkan tempat kelima. Kata Abu Yahamka, membaca buku ibarat memberi makanan kepada rohani. Ungkapan ini telah menyuntik semangat dan motivasi kepada diri saya untuk mengamalkan budaya membaca dalam kehidupan. Pada hari ini saya akan mengulas sebuah buku yang paling saya gemari yang bertajuk Si Budak Sampah. Siri novel mutiara Islami ini telah dikarang oleh saudara Amir Hamzah bin Aziz. Buku setebal 128 halaman ini mengandungi 11 bab. Buku ini menggunakan laras bahasa yang sangat mudah difahami sesuai dengan sayanya buku umur 12 tahun. Harganya yang murah iaitu RM12 juga mampu dimiliki oleh semua orang. Buku ini mengisahkan tentang Iman iaitu anak kepada Pak Zali. Seorang anak yatim yang kehilangan bonda tercinta. Hidup Iman penuh derita dan sesara kerana ayahnya merupakan seorang kaki judi dan kaki botol. Ayahnya tidak dapat menerima kontak dan kodar setelah kematian isteri tercinta. Kesusahan hidup telah menyebabkan Iman berhenti sekolah. Setiap hari, Iman akan keluar untuk mengutip tim kosong dan botol kosong demi kelangsungan hidup. Iman sering dibuli oleh Richard dan Sam. Buku ini disisipkan hadis pada setiap penghujung bab. Buku ini sesuai untuk bacaan murid-murid tahap dua seperti saya di mana terdapatnya simpulan bahasa dan peribahasa yang mudah turut diselitkan di dalam cerita ini. Oh ya kawan-kawan, bagaimana dengan nasi iman? Bak kata pepatah, langit tidak selalu cerah. Kusangka panas hingga ke petang, ternyata hujan di tengah hari. Pada suatu hari, Richard dan Sam telah ke rumah iman kehadiran mereka tidak disedari oleh Iman. Richard dan Sam telah menyaksikan bagaimana Iman telah dipukul, dikasari dengan teruk oleh ayahnya yang tahi judi dan kaki botol itu. Richard bersyukur kerana dia dilahirkan dalam sebuah keluarga yang serba mewah. Richard saban hari selalu membuli Iman. Pada suatu hari, dia dan Sam telah mengikori Iman ke kedai Richard. Tiba-tiba, nasib malang telah melimpah Richard. Sebuah kereta telah melanggar Richard. Sam telah melarikan diri. Namun, iman yang bersimpati terhadap nasib yang menimpa Richard telah menelefon ambulans dan menemaninya hingga ke hospital. Richard segera parah dan kehilangan banyak darah. Iman telah mendermakan darahnya kepada Richard. Iman tidak sedarkan diri dan berada dalam keadaan kritikal setelah mendermakan darah demi menyelamatkan Richard. Akhirnya, Richard selamat. Dia terhutang budi dan nyawa kepada Iman. Sejak peristiwa itu, Ayah Iman mula menyedari kesilapannya yang selalu mendera Iman anaknya sendiri. Sepatutnya dia sebagai seorang ayah keluar bekerja untuk mencari nafkah untuk anaknya tetapi sebaliknya. Sejak kejadian itu, ayah Iman iaitu Pak Zali telah insaf dan berubah. Begitu juga dengan Ricik, dia telah menjadi sahabat Iman. Bapa Ricik iaitu Datuk Wong Datin dan Datin Yucu pula telah mengambil ayah Iman untuk bekerja di syarikatnya. Sekian terima kasih. Pengajaran yang boleh kita ambil daripada cerita ini ialah kita janganlah memandang rendah kepada orang yang miskin. Sekian terima kasih.